Sementara itu, di Terengganu, rondaan setiap 4 jam dijalankan di kawasan tumpuan sering berlakunya banjir. Persiapan itu dilakukan Sekretariat Pengurusan Bencana Terengganu bagi menghadapi fenomena air pasang besar yang dijangka berlaku Jumaat ini. Pemantauan di beberapa lokasi rendah yang berisiko banjir dijalankan termasuk di Pantai Batu Buruk, Pantai Tok Jembal, Kampung Mengabang Teliput, Kuala Besut dan Kuala Kemaman. Menurut Ketua Sekretariat Pengurusan Bencana Negeri, Lieutenant Colonel Pertahanan Awam Cik Adam A. Rahman, anggota Pertahanan Awam APM Negeri dibahagikan kepada beberapa kumpulan. Fenomena air pasang besar dijangka menyebabkan paras air laut mencecah 2.89 meter. Lazimnya, fenomena itu bermula awal malam hingga awal pagi. Dan sekiranya ia berlaku dan diikuti hujan lebat, keadaan itu boleh mengakibatkan kawasan pesisir pantai dilanda banjir besar. Kita terus menasihati supaya menjauhi kawasan-kawasan yang kita fikirkan bahaya kepada mereka. Sebab kita tahu pada dua hari lepas kunjungan Yang Amat Berhormat Datuk Seri Menteri Besar di Kampung Kolam di Mengabang Teliput, kawasan yang mana kemungkinan akan terjejas disebabkan oleh hakisan berserta dengan air pasang besar di kawasan pantai tersebut. Bercakap dalam sidang media, Pengarah Pertahanan Awam Negeri itu menambah, ketika ini Bilik Gerakan Bencana Negeri berada pada tahap sedia diaktifkan sekiranya berlaku banjir gelombang kedua.